Masak apa tu? Jom hari ni kita buat kuih nona manis yang putihnya lembut dan rasa lemak-lemak manis yang berkrim. Yang penting mudah dan senang je nak buat. Semua mula kita satukan satu kotak kecil santan dengan 2 cawan air. Untuk kita gunakan dalam adunan hijau dan putih nanti. Untuk adunan hijau kita ambil 5 ke 6 daun pandan. Kita blendkan dengan 1 cawan air sampai ia halus. Lepas tu kita boleh tapiskan kita punya daun pandan. Kita tak nak ada sedap daun pandan tu dalam kuih kita nanti. Masukkan ke dalam kuali. Kita masukkan 2 sudu besar tepung jagung dan kita kacaukan sampai dia sebati dan baru buka api. Bila dia dah pekat, kita boleh ketepikan. Dalam blender masukkan 1 cawan santan tadi, 1 biji telur, setengah cawan gula putih, 1 cawan tepung gandum, adunan hijau tadi, sedikit esen vanila dan pewarna hijau. Lepas tu kita blendkan sampai lagi semua bahan tu sebati elok. Lepas tu kita boleh tapiskan adunan ni. Kita nak adunan ni smooth je. Lepas tu kita boleh masukkan ke dalam jar dan kita tuangkan dalam acuan. Untuk acuan tu kita sapukan minyak sedikit. Kita tuangkan dah setengah ke 3/4 acuan je. Untuk adunan putih masukkan balance santan tadi. Tepung jagung 2 sudu besar. 1 sudu kecil tepung gandum. 1 ke 2 besar gula. Setengah sudu kecil garam dan kita kacaukan sampai sebati. Lepas tu baru buka api. Bila dah pekat, kita masukkan ke dalam plastik ataupun botol sos. Paitkan adunan hitih ni ke dalam atas adunan hijau ni sampai agak penuh macam saya buat ni. Bila dah siap semua, kita kukuhkan selama 20 minit dengan api sederhana. Bila dah masak, kita boleh angkat dan sejukkan terlebih dahulu. Sebelum kita keluarkan dari acuan, kita gunakan spatula ataupun sudu untuk kita mudahkan keluarkan kuih ni. Bila dah siap semua, kita boleh hidangkan. Sekianlah menu kuih tradisional kita hari ni, nona manis yang lemak berkrim. Mudah dan senang je kan nak follow resepi ni. Yang mana suka kuih ni, korang kena buat dekat rumah. Follow je step by step. Confirm menjadi. Untuk lebih lagi banyak resepi, boleh follow, like dan komen. Jom makan.